So itulah keunikan, dua keunikan yang Fik rasa not bad, wow, walaupun nama dia sebenarnya agak baru untuk Fik. Fik tak pernah dengar One Audio sebelum ni. In fact, Fik tahu One Audio ni bila ada seorang viewer ataupun subscriber Fik komen di bawah untuk buat review tentang One Audio. Assalamualaikum semua and hi guys, welcome back to an episode of Tech Review. And kali ni Fik nak kongsikan dengan korang tentang headphone. Yes, lagi satu headphone, ianya adalah daripada One Audio. So Fik nak ucapkan terima kasih kepada One Audio International daripada Hong Kong sebenarnya kerana menghantar sebuah device ataupun headphone to be exact. Ini adalah dia One Audio A71. Sebab tu kotak dia lunyai sikit kan. Sebab benda ni dah sampai agak lama dan Fik baru ada masa untuk buat review. So apa yang membuatkan headphone ni berbeza dengan headphone sebelum ni yang Fik dah review, dia ada dua function yang sangat menarik, iaitu korang boleh guna multiply kan, ada banyak headphone pada masa yang sama, dan juga korang boleh tukar mode daripada untuk main game dan juga kepada DJ ataupun untuk buat editing. So kalau korang berminat untuk tahu tentang headphone ni, tengok video ni sampai habis. So apa yang korang nampak di depan korang ni, packaging dia sangat simple, kotak ni je, tapi sebenarnya dia ada bagi extra benda. So benda ni adalah sebenarnya dia punya holder, and in fact Fik dah pakai pun. Headphone ni agak dalam 1 week lah Fik buat untuk conference, main game dan buat editing. So far Fik sangat berpuas hati, and sebab tu Fik review. So ini sangat simple, korang just perlu letak sini. Okay, and then korang just perlu pasang. So korang boleh letak korang punya headphone. Okay, ini tempat penyangkut headphone. Okay, kita letak tepi dulu. So sekarang ni Fik nak review tentang headphone A71. Untuk menu pula, ianya datang daripada bahasa Inggeris dan juga bahasa Chinese Mandarin lah. So senang nak faham. Dan Fik recommend untuk korang baca sebab dia ada beberapa perkara yang menarik di situ. Dan di kabel AUX pula korang boleh nampak dia ada dua kabel, iaitu satu ni splitter di mana korang boleh cocok 3.5mm, dan juga di sini korang untuk gunakan 5.1 subwoofer or something lah. Okay, dekat sini pula korang nampak kenapa ia ada 6.35mm dan juga 3.5mm, sebab ada sebabnya. Okey, ini sangat menarik, nanti Fik akan kongsikan kejap lagi. Dan di sinilah yang membuat Fik rasa, "Wih, not bad headphone ni." Ini ialah untuk gamers lah senang kata. Ini mikrofon korang dan dia menggunakan 3.5mm, dan juga di sini ada dia punya control. Di sini yang korang nampak dia boleh play, pause, dan sini adalah button untuk korang mute kan korang punya audio. Mesti korang tertanya kan, kenapa ada banyak sangat kabel ni kan untuk satu headphone berbanding dengan headphone lain yang Fik pernah review. Fik akan tunjuk function dia kenapa. Dan ini adalah headphone dia. Ia datang dengan bag yang agak PVC lah, yang agak lembut, senang dibawa. Color dia pun cantik, merah dan hitam. Kat sini ada logo One Audio. One Audio tapi sebutan dia adalah One Audio, I guess. Okay, One Audio. So kita buka. Tada! Okay, so paling kecil inilah dia headphone dia. One Audio A71. Okay, macam korang nampak. Fik suka yang ini sebab dia datang dengan warna hitam dan merah. Tapi Fik lebih suka kalau dia fully black tau. So bila diorang tanya, Fik nak colour apa? Sebab dia ada dua colour. So Fik cakap Fik nak hitam dan merah lah, dan dia hantar yang ini. So dari segi surface ataupun material dia, dia agak lembut. And kalau korang tengok bahagian atas ni ada logo dia, One Audio. Fik agak suka dengan logo dia kerana design dia yang sangat simple, minimalis. One Audio just nice. And then merah ni not bad lah. Dia nampak lebih macam naik sikit daripada nak fully black kan. Surface dia, material dia memang lembut. Bahagian bawah pun sama lembut di sini, sponge dia. Okey, Fik suka. Dan bahagian tepi, ianya agak nampak kemas kerana tiada button on off, kerana ianya bukanlah ada built-in battery. So kalau kau nak bawa flight pun tak ada masalah, tak ada built-in battery. Dekat sini dia macam ada spiral kat sini, spiral macam ada ni lah, shining ni lah yang kau nampak kan. Dan bila kau cabut, dia lembut tau. Maksudnya dia smooth. Dia bukan jadi macam macam itulah. Dia smooth. Then of course aluminium kat sini. Dan dekat sebelah kanan dan kiri ni design dia agak kemas. Material yang dia buat ni bukanlah nampak terlalu murah dan juga bukan premium. Dia agak tengah-tengah. Dia macam matte sedikit. So Fik quite satisfied dengan material dia. Okey, untuk sponge dia pula agak tebal. Macam Fik tahu kau boleh nampak ke tak, tapi ianya agak tebal. Masa Fik pakai ianya agak lembut tau. Tapi Fik tak tahu kalau lepas 6 bulan, setahun macam mana material dia. Hopefully dia akan maintain. And then untuk bahagian telinga, orang panggil cuping telinga lah. Kat sini pun ada sponge dia agak tebal sedikit bila korang tekan. Itu buat kelainan dengan headphone sebelum yang Fik pernah review. Kat sini tulis right dan left lah kalau korang tak tahu masa satu kan. Sebab kalau korang perasan, kalau Fik buka, design kepala dia ni agak macam gini tau. Tahu Fik korang nampak tak? Okay. Dia macam melengkung sedikit. Sebab tu mungkin penting untuk dia orang bagi tahu kanan dan kiri di mana. Okey, kita cuba pakai. Dia akan rasa ke depan. So take note,
untuk headphone ni, ianya bukanlah ANC. So bila Fit buat, dia boleh dengar sedikit. Boleh dengar sikit lah bunyi di luar kan. Dia bukanlah ANC ataupun auto noise cancellation punya features. So just nice, masuk telinga, kedap dekat telinga, cuping telinga tu, just ngam lah orang kata kan. Perfect. Dapatkan. Okay, lembut, boleh nampak. Dia lembut macam ni. Macam rabbit tu kan. Okay, dia lembut. Yang Fik suka bila bentuk dia macam melonjong tu, dia macam menekup tau. Macam ni. Ada goyang sikit lah kalau Fik goyang Tapi bagi Fik, kalau Fik nak berlari, jogging, Fik takkan gunakan headphone. Selalunya Fik akan guna earbuds ataupun yang kabel tu. Sebab kadang-kadang kalau headphone ni senang bergerak. Untuk dari segi keselesaan, Fik berpuas hati kerana bila Fik letak, ia melengkupi semuanya. So kita gerakkan kepala pun tak ada masalah. Kecuali kalau korang geleng kepala kuat, dia akan jatuh lah. Material dia, Fik berpuas hati. So sekarang ni persoalannya, kenapa ada dua lubang di sini? Satu 3.5mm, satu lagi 6.35mm. Yang pertama sekali adalah features yang memang Fik suka gila. Inilah dia. Untuk gamers. Sebab tu dia kata One Audio A71 ni adalah untuk gamers / DJ. So korang boleh pilih untuk menjadi DJ ataupun untuk menjadi main gamers. So kalau bila bercakap tentang gamers headphone, sangat penting ada mikrofon yang built-in. Okay, so macam ni korang boleh pasang kat 3.5mm. Okay, pasang dekat sini. Dia sangat fleksibel. Dan bila korang dah switch kepada gamers mode dan korang dah masukkan ke 3.5mm audio jack, korang akan dapat satu mikrofon dan juga kabel untuk cocok ke smartphone ataupun PC. Tiada masalah. Tetapi bila macam Fik kan, bila Fik main game, Fik akan perlukan earphone lah. Tapi bila Fik main buat editing, Fik tak perlukan earphone. So macam mana cara dia? Kita cuma perlu cabut je, okay? Dan kita tukar kepada kabel. So features kedua yang Fik rasa macam wow gila tentang headphone ni adalah ini dia ada 6.35mm di mana korang boleh pasang di sini dan korang boleh dengar berdua. Maksudnya katakan Fik ada seorang partner, Fik ada dua headphone macam ni, Fik boleh pasang 6.35mm dan kabel yang 3.5mm ni cocok lagi satu headphone. Maksudnya Fik dan juga partner boleh dengar menggunakan smartphone yang satu lah. Satu smartphone ada dua orang boleh dengar. Faham tak korang kan? So maksudnya contoh macam ni dan ini kita cocok kat lagi satu headphone. So Fik dengan partner Fik boleh dengar untuk satu smartphone. Hopefully korang faham lah Then kalau katakan korang nak direct cocok kepada korang punya subwoofer 5.1, 7.1, korang ada extra splitter. So di mana korang boleh pasang di sini dan juga korang boleh pasang direct. So itulah keunikan, dua keunikan yang Fik rasa not bad, wow. Walaupun nama dia sebenarnya agak baru untuk Fik. Fik tak pernah dengar One Audio sebelum ni. In fact, Fik tahu One Audio ni bila ada seorang viewer ataupun subscriber Fik komen di bawah untuk buat review tentang One Audio. And not bad. Akhirnya Fik dapat pegang, dapat rasa, dapat cuba One Audio. And secara personally, kalau korang tanya Fik adakah ianya berbaloi, Fik akan cakap kalau korang ni kaki game dan juga buat editing, korang sekejap main game, sekejap main editing, ianya sangat berguna sebab korang ada features untuk bertukar daripada mode gamers kepada mode DJ. Dan kalau korang rasa ni korang nak dengar music bersama dengan partner korang dan korang perlukan kualiti yang agak baik dan korang nak tak naklah dengar speaker kan, korang nak dengar kat headphone berdua, tak naklah share satu kat sini, satu earphone kat sini, satu lagi share kat partner kan. Korang boleh juga gunakan features di mana diorang boleh combine multiple headphone. Kau boleh guna kat ni. So itulah review Fik untuk One Audio. Dari segi material Fik berpuas hati. Daripada segi audio pun Fik dah pernah guna sebelum ni and alhamdulillah tak ada masalah. And Fik suka juga audio dia, sangat sedap untuk didengar. Dan harga dia pun taklah mahal sangat. Dan kalau korang berminat untuk tengok video lebih banyak daripada Fik, jangan lupa untuk komen, share, subscribe dan jangan lupa tekan butang loceng. Hopefully to see you guys again on the next video. Bye bye.